Hari kedua saya dijemput untuk meletup dan saya memang minat Nabil. So saya memang datang ni nak jumpa Nabil sebab saya nak lama Nabil ni, you know, buat lawak ketiga. So tak. Sebenarnya kali ni adalah Filial Lemak Rosantan. Sebelum tu ada lawak kuda. So benda ni berbeza. Dulu saya penerbit. Hari ni saya pengarah dan pelakon untuk Filial Lemak Rosantan. Dan saya berlakon solo farm yang akan keluar raya pertama 8 Ogos 2013 di Pawagam sahaja. Sahaja di Pawagam. Apa perasaan you berlakon dengan Nilofa dalam filem ni? Masa berlakon tu tak ada perasaan sebab saya mengarah, saya banyak kerja saya datang di lokasi tu. Nak mengarah dia lagi sebab bagi saya Lofa dalam filem ni memang shine bagi saya sebelum filem-filem sebelum ni dan drama dia berlakon sebelum ni. Wartawan dah tengok hari tu minggu lepas dan mereka komen inilah lakonan Lofa yang paling mantap yang dia pernah menonton. So bagi saya itu satu perasaan yang gembira oleh kerana saya jaga lakonan dia dan dia pun kita bincang banyak kat location. Tapi seronok lakon dia sebab kita pun, you know, klik kan. So, faham je lah. Hai, saya Hansa Isaac. Jangan lupa saksikan Meletup setiap hari Selasa di Astoria dan Maya HD bersama Nabil dan Lofa. Hai, saya Hans. Saya ingin ucapkan selamat berpuasa kepada rakyat Malaysia yang berpuasa bukan Islam. Pada bulan puasa ni kita tenang, sabar. Dan saya pun adalah hari-hari berbuka dengan kawan-kawan, seronok berbuka dengan kawan-kawan. Dan harap-harap anda semua seronok berpuasa ya, dengan hati yang tenang dan berbuka. Hai, saya Hans Isaac dari filem Lemak Nusantan yang akan keluar di Pawagam 8 Ogos 2013 hari raya pertama. So saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua rakyat Malaysia yang yang merayakan raya pada 8 Ogos ini. Lepas raya dah seronok keluarga, dah maaf-maaf, salam-salam. Lepas ada waktu pergi ke Pawagam untuk menonton filem saya dengan Lofa, filem Lemak Nusantan 8 Ogos 2013. Buat kita seluruh-seluruh balik kampung, okey? Relax.